Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana dengan izin dan limpah kurnianya, alhamdulillah. Dengan izin dan limpah kurnianya, alhamdulillah, kita dapat sama-sama berada dalam rumah Allah, dapat kita sama-sama berniat i'tikaf. Sementara kita menunggu masuknya waktu zuhur, di samping itu kita dapat sama-sama menghidupkan salah satu daripada sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana kata Nabi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu tariqan bihi ilal jannah. Sesiapa saja yang mempermudahkan urusan ilmu, maka Allah akan mudahkan urusan mereka itu untuk masuk dalam syurga Allah Azza wa Jalla. Tuan-tuan perempuan yang dikasihi sekalian, sifat manusia Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, fitratullahi allati fatarannasa alaiha la tabdila li khalqillah. Sifat manusia ni tuan-tuan, dia takkan lari daripada beberapa sifat. Antara sifat manusia, manusia ini perlukan kepada kegembiraan. Jarang orang ni dia tak nak gembira tuan-tuan. Hidup dia nak menangis semata-mata, tak. Dia balance. Hidup ni kena ada kegembiraan. Itu sebabnya Allah bagi kita ni berkahwin. Allah bagi kita ada anak. Anak ni kegembiraan. Bila ada anak, tu sebabnya kita happy bila tengok anak. Betul tak? Bila tengok anak, baby baru lahir, tengok dia main gurau. Bila kita balik, papa, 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 dia menjerit tu pun sudah hilang segala letih. Betul tak? Jadi maknanya tu kegembiraan. Al-farahu. Ada masa kita kena menangis. Ha, itu fitrah. Ada masa kita kena menangis. Yang mana kata Nabi SAW, hati itu akan menangis apabila kamu mendekati Allah Subhanahu Wa Taala. Dekat dengan Allah, malam-malam kamu bertahajud. Wa minan laili fatahajjat bihi nafilah laka asya ayyab'asa rabbuka maqaman mahmuda. Kamu bertahajud di waktu malam, kamu merintihlah dengan Allah. Sekarang ni kita diuji dengan macam-macam ujian, ekonomi tu apa-apa bagus, ramai yang tak apa nama tak ada kerja, pelajar-pelajar universiti keluar minimum pun tak dapat. Kenapa tuan-tuan dan puan? Dugaan. Allah uji kita. Jadi kita ni sebagai hamba kena minta dengan Allah. Kita tahu bahawa usaha tetap usaha. Tapi minta dengan Allah jangan lepas sekali. Contoh dalam perang Badar. Kenapa Allah bagi menang besar? Allah hantar para malaikat. Sebab kata Dr. Said Ramadan Al-Buti dalam buku dia Fiqh Sirah, dia kata setiap malam Nabi bertahajud dengan para sahabat. Minta, ya Allah, ya Allah, ya Allah, tolong bagi kemenangan. Ni peperangan pertama, ya Allah, tolonglah. Menang besar, tuan-tuan. Tapi bila masuk Uhud, perang Uhud, menang. Lepas tu kalah, lepas tu menang. Satu pengajaran, ada falsafah di sebalik kekalahan. Ada falsafah di sebalik kemenangan. Allah nak bagi tahu ada sebab. Antaranya seperti mana disebut juga oleh Dr. Said Ramadan Al-Buti. Kalau tuan-tuan ada sikit lebih duit tuan-tuan, ni bonus akhir tahun ni kan, belilah buku yang ditulis oleh Profesor Said Ramadan Al-Buti. Buku dia Fiqh Sirah, dah diterjemah pun dalam bahasa Malaysia oleh DBP. Cukup cantik tuan-tuan. Dr. Said Ramadan Al-Buti ni guru saya dan juga guru Datuk Seri Mufti Wilayah Persekutuan masa kami di Syria. Orang yang sangat alim tuan-tuan. Dia menganalisa, dia bukan bawa datang sejarah semata-mata, dia analisa sejarah. Dia buku akademik yang terbaik dunia. Diterjemah dalam banyak bahasa. Inggeris, Arab, Cina, Perancis.
best seller tu. Cuma dekat Malaysia tak berapa nak best seller. Saya tak tahu sebab apa. Mungkin dia tengok tebal kot sebab dia jadi 5 jilid. Saya rasa tuan-tuan baca satu hari satu muka cukup lah. Dia analisa. Tuan-tuan, antara sebab kekalahan, masa peperangan Uhud, sahabat punya semangat semayang malam ni dia tak sama macam perang Badar. Sebab dia dah merasai kemenangan dan merasai keindahan dapat harta rampasan tu. Jadi dia orang ni dah rasa apa? Macam mana? Selesa. Alah, perang Badar kita boleh menang, sakat Uhud tak ada masalah, kita lebih, kita 1,000 lebih. Oh cik, semangat tu lain. Semayang malamnya kurang, tak macam perang Badar. Allah bagikan kemenangan untuk mula-mula, lepas tu Allah uji dengan sedikit keduniaan, menyebabkan semua turun, akhirnya menyebabkan kematian Hamzah radhiyallahu anhu dan ramai lagi. Tuan-tuan puan, kita kena waktu malam kita kena menangis. Sebab Nabi bila jumpa dengan orang tua-tua yang sedang gembira, gelak-gelak ketawa, datang Nabi kepada sahabat-sahabat ini, Nabi cakap lain. Saya selalu sebut Nabi ni dia pandai psikologi. Bila Nabi jumpa orang muda, Nabi sembang cara orang muda lain. Jumpa orang muda ni, Nabi sembang orang lain, sembang buat apa? Orang muda suka apa ni? Apa? Mancing. Betul. Zaman sekarang mancing. Zaman Nabi, dia orang suka bercakap tentang latihan-latihan. Tapi antara yang Nabi, orang muda suka ialah cakap bab kahwin. Itu sebab Nabi sebut dalam satu hadis yang cukup masyhur, man istata'a minkumul ba'ah. Sebab Nabi sebut yang mula-mula, ya ma'ras syabab, wahai anak muda, sesiapa dalam kalangan kamu yang mempunyai kemampuan, fal yatazawwaj, berkahwinlah kamu. Sahabat budak-budak muda ni, Nabi suruh kahwin lah. Tapi dalam masa yang sama, dia orang kata, ya Rasulullah, kalau tak mampu macam mana? Nak kahwin ni kena ada komitmen. Buat majlis, kena bagi hantaran, bagi mahar dan sebagainya. Sahabat Nabi pun jawab, fa illam tastati', kalau kamu tak mampu. Di sini ilmu. Di sini pengajaran. Fa illam tastati', wahai anak muda, kalau kamu tak mampu nak kahwin, memang digalakkan kamu kahwin. Kalau tak mampu kahwin, apa kamu kena buat? Fa'alaikum bisiyam. Kamu kena puasa. Sahabat terkejut, budak-budak muda ni, apa sah pula puasa? Fa'innahu aghaddun lil basar. Sebab anak muda, kalau kamu puasa, ialah dari perubatan pun, orang muda kalau dia puasa, dia cepat lapar. Ya, dia cepat lapar, cepat dahaga. Dia beza dengan orang tua. Orang tua ni dah nafsu makan dah kurang. Kalau tak makan pun dia tak kalau tak puasa pun dia tak makan, kurang makan, darah tinggi, kencing manis, dia memang jaga makan. Tapi orang muda dia cepat lapar. Nabi kata, orang muda kata, kenapa ya Rasulullah kena puasa? Fa innahu aghaddun lil basar, sebab bila kau puasa kau letih, kau dah tak nak tengok lagi dah perempuan-perempuan seksi. Bahkan kamu tengok perempuan seksi nampak ayam golek je, tuan-tuan. Betul, dengan lapar kan. Tu sebab bila bulan Ramadan, tuan-tuan tengok, masya-Allah, semua laku. Balik makan belum tentu. Pembaziran berlaku pun. Yang kedua, wa ahsin lil faraj, dia jaga kemaluan. Mata jaga, tengok. Bila jumpa orang muda, Nabi cakap lain. Bila jumpa dengan orang tua, lain pula Nabi cakap. Tengok orang tua duk gelak-gelak. Lau ta'lamuna ma a'lam labakaitum kathira, kata Nabi. Kalau kau tahu apa yang aku tahu tentang azab kubur dan azab hari kiamat, nescaya kamu akan menangis banyak pula. Sahabat yang tengah gelak terus diam, tuan-tuan. Itu sebab sahabat-sahabat kata apa? Ada seorang sahabat, dia sampai dia kata apa? Dia kata, bila kami bersama dengan Nabi, kami ingat akan kematian dan akhirat. Bila kami balik bersama keluarga, kami lupa akan tersebut. Kami telah pun jadi orang yang nifaq. Tapi Nabi kata apa? Nabi kata, tak. Setiap perkara ada hak dia. Itu sebabnya hak ni maksudnya, kita ada hak, masa kita akan kena gembira, ada masa kita kena sedih. Dan ada masa kita kena marah. Ini sifat manusia. Marah bila? Bila sudah sampai masa untuk marah. Sebagai contoh, orang menghina agama, orang tidak menjaga syariat, orang mempermain-mainkan syariat, itu tak boleh. Jadi itu sebabnya, tuan-tuan, kita ni kena jaga fitrah. Antara benda yang saya nak fokus, saya tak mau bincang semua, saya nak bincang satu daripada fitrah manusia itu, iaitu al-farhu. Fitrah manusia, dia nak kepada kegembiraan. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quran,
Banyak Allah cerita tentang bahayanya kegembiraan yang melampau, al-farah. Tetapi ulama telah bagikan al-farah itu kepada kedua, kepada dua. Kegembiraan itu kepada dua. Pertama, al-farhul madhmum. Kita dilarang daripada bergembira dengan kegembiraan yang terlarang, yang membawa kepada dosa. Salah tuan-tuan nak gembira. Silakan untuk gembira, silakan untuk apa nama? Nak gelak ketawa, tak salah. Jangan menangis. Kalau tuan-tuan tengok orang alim pun dia ada masa dia gembira, dia sembang-sembang, dia gelak. Datuk Zul Bakri pun tengok bola bang. Dia nak hilangkan punya stres, asyik baca buku tak boleh juga. Dia mesti kena ada masa. Dia minat apa? Bola. Liverpool kan waktu tu? Dia Liverpool kan? Sampai kan tuanku pun bagi hadiah dia baju Liverpool lah. Saya memang tak minat lah Liverpool ni. Saya minat Brazil saja. Walaupun abang dengan adik, tapi kami berbeza tu mazhab dalam bab tu lah. Tapi tuan-tuan, kegembiraan tu tak salah. Nak pergi lepak ni musim cuti sekolah kan. Ada orang kata, ustaz saya memang tak, saya nak cakap cerita ni sebab ni musim cuti sekolah ni. Tuan-tuan ada duit sikit-sikit tu, pergilah bawa bercuti. Pergi bercuti tinggi, pergi tengok zoo. Zoo bercuti kat paling-paling jauh situ lah kan. Paling dekat. Nak jauh pergi Langkawi, pergi. Jangan rasa Allah membazir itu, pertama membazir, yang kedua itu menjauhkan kita daripada mengingati Allah. Tak betul. Tak betul tu. Tuan-tuan, Allah bagi tahu dalam Quran, fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukadzibin. Kamu berjalan atas muka bumi, tengok bagaimana Allah laknat orang-orang tertentu. Kita akan jadi insaf. Tuan-tuan, saya alhamdulillah Allah bagi rezeki jadi duta sana duta sini, pergi bawa duta ni, bukan kaya pun, bukan artis, tapi dia bawa bagi tiket free je. Tiket free berjalan. Ah, itu yang best tu. Bila berjalan tuan-tuan, kita dapat tengok tempat-tempat yang Allah laknat, kita dapat tengok. Tempat-tempat yang Allah bagi rahmat, Allah, kita dapat tengok. Tuan-tuan, sebenarnya Allah suruh kita berjalan. So, bila kita berjalan ni sebenarnya kita nak menggembirakan kita, anak-anak kita, keluarga kita. Dia bukan menjauhkan kita daripada Allah, bahkan menyebabkan kita takut dengan Allah Azza wa Jalla. Naik krus, ada yang ada duit sikit, dia naik krus, dia dapat tengok perpisahan antara air masin dengan air tawar. Yang Allah sebut dalam surah Ar-Rahman, marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhul la yabghiyan. Situ pun dah insaf dah. Yang paling kita takut bau-bau ni di Mexico. Di dalam lautan tu, dalam lautan lautan yang dalam tu, dalam lautan tu ada pulau pula. Pulau tu pula, tuan-tuan dan puan, adalah pulau air sungai. Air tawar. Tak bercampur, tuan-tuan, dia macam dalam apa? Dalam, macam mana dia kata eh? Dia turun bawah, bawah tu dia ada macam curve. Dalam curve tu adalah air tawar semuanya. Tak bercampur. Tak ada orang pergi ambil test air tu secukup rasa, tak ada. Air masin dan air tawar, Allah suruh berjalan untuk menggembirakan. Cuma yang dilarang, dia panggil yang pertama al-farhul madhmum. Kegembiraan yang salah. Seperti mana Allah sebut dalam surah Al-Qasas, iz qala lahu qaumuhu la tafrah innallaha la yuhibbul farihin. Apabila Allah bagi tahu kepada Nabi dan Rasulnya, bagi tahu kepada kaum kamu, la tafrah, jangan terlalu gembira. Innallaha la yuhibbul farihin, sebab Allah tak suka kepada orang yang terlalu gembira. Apa yang dimasukkan gembira kat sini tuan-tuan? Gembira kepada maksiat. Gembira dengan adanya maksiat. Wah, duduk kat pulau ni baguslah, perempuan ramai tak pakai tudung atau tak pakai baju. Ada yang gembira gitu. Ada yang gembira tuan-tuan dan puan, happy sebab apa? Hotel hari ni semua pakai kad. Nak naik atas, katakan hotel tuan-tuan tingkat 27. Tuan-tuan pakai kad untuk sampai 27. Dia orang happy, budak-budak muda happy, nak buat maksiat happy. Dia kata apa? Sekarang ni jabatan agama tak boleh masuk. Ha ha ha. Dia happy pula. Dulu kan jabatan agama boleh pecahkan bilik, boleh ketuk bilik, lalu ikut tingkap. Sekarang dah tak ada dah. Jabatan agama pun tak ada mood dah nak pergi tangkap. Dah nak sampai kat bawah tu, nak naik atas, dia akan tanya macam-macam prosedur. Nak pergi ke apa? Ke kondominium mewah. Sama juga, nak masuk pun dah tak boleh dah. Masuk kawasan tak boleh, nak naik ke atas apatah lagi, semua pakai kad. Dekat nak masuk parking, kad. Masuk dekat kawasan lobby dia, kad.
nak masuk dalam dalam hotel nak dalam lift kad, sampai ke atas nak keluar nak masuk ke kawasan rumah tu kad lagi bang. Happy dia orang. Orang yang buat maksiat lah, orang yang suka berzina dia akan happy lah. Tuan-tuan, benda-benda macam ni dia akan menyebabkan apa? Manusia itu rosak hatinya. Kenapa? Kerana kegembiraan kepada maksiat yang melampau. Kal farah bil mal in kana husuri bi tariqi muharramah ka riba. Sebagai contoh, dia gembira dapat bonus daripada riba. Happy dia. Alhamdulillah. Kali ini aku berjaya tak bayar zakat. Happy dia tak bayar zakat. Contoh, ada saya bagi tahu tuan-tuan dan puan, kita bayar zakat ni, zakat ni akhir tahun ni semua pusat zakat menggalakkan kita cepat bayar zakat. Sebab takut terlepas tahun. Zakat ni kita boleh tolak LHDN. Cuma yang best ni tuan-tuan, ada orang kan, kalau zakat kita dalam zakat simpanan, contohlah saya dalam akaun bank dalam bank Islam, berapa nisab dia selalu haul ni, orang ingat haul ni setahun, Ramadan ke Ramadan itu haul, nisab selalu orang lupa berapa nisab dalam akaun. Ustaz, imam besar kat sini. Siapa? Ha, ni orang malas duduk depan lah. Kena tanya. Lelah kita duduk kat dinding-dinding. Tapi reality tuan-tuan, saya tahu tak berapa nisab? Ha? Dalam akaun. Ramai orang tak tahu bahawa kalau ni macam ni, sekarang ni kita di wilayah persekutuan. So zakat tuan-tuan di wilayah persekutuan. Nisab di wilayah persekutuan letak kalau tak salah saya dalam antara 13,700. Lebih kurang gitulah. Sama ada 13,700 atau 14,000, di antara dua tu. Tuan-tuan kena rujuk lah. Tapi dia, sebab dia dekat-dekat, di antara Penang, Selangor, wilayah persekutuan, dia lebih kurang. Tak kurang daripada 13,500. Tuan-tuan, ada orang saya cakap kat dia, saya kata, zakat ni kalau dalam akaun dah ada 13,700 ke atas, kena bayar zakat. Alhamdulillah Ustaz, alhamdulillah. Mujur Ustaz saya ni, ada 5 akaun. Saya ada 5,000, ada 50,000. Saya pecahkan setiap akaun 10-10-10. Jadi tak cukup 17,000, 13,700. Dia dengan Tuhan pun dia nak kelentong tuan-tuan. Ha, ini orang, ada yang macam tu. Saya kata tak boleh. Dia bukan kira satu akaun, dia kira semua akaun yang kamu simpan. Cukup setahun, cukup dia punya nisab dia 13,700 ke atas, wajib bayar zakat. Bayar zakat. Terkejut tuan. Baru ni saya dekat Hot FM, kebetulan jumpa geng-geng Maharaja Lawak lah tuan-tuan. Maharaja Lawak ni dia punya zakat dia boleh tahan tuan-tuan. Dia dah cerita boleh tahu daripada LHDN dia. LHDN tahulah tu. Tuan-tuan, dia cakap apa? Ada seorang Maharaja Lawak tu dia menang. Dia menang 100 ribu. Kerana menggelakkan orang, 100 ribu dia dapat. Dapat 100 ribu, dia bagi dua. Ada kawan yang tolong dia tu dapat 40 ribu, dia dapat 60 ribu. Lepas tu adalah seorang kawan kita dalam tu, Maharaja Lawak juga. Dia ni jenis kuat agama juga. Walaupun dia Maharaja Lawak, tapi dia kuat agama. Tuan-tuan tak boleh nak hukum dia Maharaja Lawak semua geng neraka. Ingat dulu kat bank Islam dia masuk syurga. Tak. Maharaja Lawak pun masuk boleh masuk syurga kalau dia orang jaga Allah Ta'ala. Sebagai contoh apa nama Yus, Pak Yus. Tuan-tuan, masa dia meninggal dunia, siapa tahu masa dia meninggal dunia, orang pergi sembahyangkan jenazah dia macam solat Jumaat. Budak-budak tahfiz penuh dekat Perlis tu datang. Sampaikan geng-geng Maharaja Lawak termasuk Saiful Apek tanya, kau orang ni apa kaitan dengan Pak Yus? Dia kata apa? Pak Yus potong gaji dia bagi setiap bulan kepada kami, sekolah kami 4,000 tak kurang. Tak ada orang tahu. Tapi dia Maharaja Lawak. Tapi masa dia meninggal dunia, itu yang Nabi kata, bila meninggal dunia kamu, kalau orang ada 100 orang, maknanya kamu punya pahala, kamu punya syafaat akan dapat daripada 100 orang tu. Maknanya jangan kurang daripada 100. Tu nak tahu. Tapi dia Rasulullah macam solat Jumaat tuan-tuan, penuh orang. Geng-geng Maharaja Lawak dengan budak orang kampung, orang taman, habis semua datang. Tapi tuan-tuan dan puan, seorang Maharaja Lawak ni cakap, "Wei, kau jangan lupa tau bayar zakat." "Ui, alhamdulillah aku bayar zakat, wei. Aku bayar zakat, wei." "Bila kau bayar?" "Baru ni awal Ramadan." "Berapa kau bayar?" "RM7.50." Dia bayar apa? Zakat fitrah. Dia tak tahu bahawa zakat simpanan tu wajib. Ilmu tak ada yang sampai, ada yang tak sampai. Tu yang saya kata tak pelik benda ni. Sebab dia orang kata apa, benda yang jarang orang check. Haul dia ingat setahun, tapi dia tak tahu simpanan dalam tu berapa lama dah.
Katakan ada seorang dia simpan 100 apa ni 1 juta dalam akaun. Dia banyak 1 juta. Dia kena tolak 2.5% daripada 1 juta tu. Lebih kurang apa? RM25. RM25,000. Tuan-tuan, nak bagi tahu ni memang berlaku. Saya alhamdulillah jadi panel untuk zakat wilayah persekutuan dan juga zakat Selangor. Kita banyak pergi bagi top untuk CEO-CEO. Jadi ada seorang CEO tu datang, dia kata alhamdulillah ustaz, saya bayar zakat tiap-tiap bulan, tiap-tiap tahun bayar, dia kata alhamdulillah. Lepas tu bila sebut dia kata saham ya, sahamnya. Saya kata yang simpanan macam tu. Eh, simpanan kita dah bayar bulan-bulan tu kena, tolak gaji bulan-bulan tu kena bayar juga. Kena. Lepas tu kebelan ada geng lembaga zakat ada, pusat zakat wilayah ada, dia pun check. Oh, Tok, kalau ikutkan duit Tok ni ada lebih kurang 1 juta dalam akaun. So duit ni kena zakat. Uish, 1 juta kena zakat kan. Berapa ni kalau tolak-tolak? 25,000. Uish, banyak gila. Jam tangan dia pun 80,000 dah. Tapi kadang-kadang tuan-tuan mumpan, dia orang ni kadang-kadang dia tak tahu benda tu mesti kena bayar setiap tahun. Oleh sebab itu, jangan gembira apabila kita tak membayar zakat. Jangan gembira kita dapat benda-benda yang haram. Ha tu, yang dilarang oleh Islam. Wal ghash, gembira sebab dapat menipu orang. Oh, tak boleh. Menipu orang, Nabi dah sebut man ghashana falaysa minna. Sekarang ni bab menipu nombor satu, tuan-tuan. Jangan kata dekat Malaysia, dekat Mekah pun, saya bawa balik Mekah tu batuk sikit ni. Baru seminggu balik Mekah. Dekat Mekah pun sekarang ni, masya-Allah, kalau tuan-tuan nak beli buah tamar tu, beringat elok-elok. Tanya yang pakar, jangan tuan-tuan main beli je, tuan-tuan. Sekarang ni harga dia tulis itu harga tamar ajwah grade A. Jadi RM50 contoh. Tuan-tuan kena check. Macam mana yang harga standard yang ke Arab Saudi letak RM80 boleh jadi RM50? Check baik-baik. Rupa-rupanya sekarang ni dia ada satu tamar yang harga dia RM10. RM10. Bentuk kulit kedut dia tu lebih kurang sama macam ajwah, dia campurkan sekali. Ini dia panggil al-ghash. Saya pernah ni umrah tahun lepas, saya pegang tamar tu. Saya kata, eh, kenapa murah sangat? So pegang dalam kotak tu, saya pun buka, eh, ni tamar ajwah. Yang ini bukan tamar ajwah ni. La ya syekh, sawak, orang Arab kan, orang Bangladesh kadang-kadang, sawak, nafsu, sama-sama, dia kata. Saya kata, tak sama syekh, ini ajwah, hadha mush ajwah, ini bukan ajwah. La ajwah, anta la tarif, anta mush arabi, kamu tak tahu, kamu bukan orang Arab. Dia tu orang Bangladesh yang duduk sana. Saya pun cakap, aku duduk kat Arab ni dah 12 tahun masa belajar, lepas tu buat umrah, jadi pergi umrah tiap-tiap tahun ni lebih kurang 11 tahun. Kau jangan kelentong aku, ini ajwah. Ajwah ada 3 jenis, Alia, B dan C. Dia pula, saya pula bagi talk kat dia tentang ajwah. Dia bila tahu saya tahu tu, masya Allah, anta ta'arif kulla syai, kamu tahu semua, dia kata. Khalas, uskut, diam, khus kam bidak, ambil berapa banyak kau nak daripada buah tamar ni, sekilo, dua kilo, aku bagi free. Kau diam je, bagi jemaah beli. Dia rasuahnya saya tu, kan. Tengok, benda ni pun dah berlaku dah dekat Mekah, banyak tuan-tuan. Kadang-kadang dia gembira dapat menipu orang. Ini semua dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang seterusnya, gembira apabila melihat orang lain susah. Nauzubillah. Tu yang Allah sebut dalam surah Taubah ayat 81, ketika sahabat-sahabat munafik dia lari daripada perang. Farihal mukhallafun bimaq'adihim khilafa Rasulillah wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah wa qalu la tanfiru fil harri qul naru jahannama ashaddu harra harrin law kanu yafqahun. Tuan-tuan, apa kata Allah Ta'ala dalam surah Taubah ni? Farihul mukhallafun, orang-orang munafik ni digembira sebab dia tak join Nabi Muhammad pergi perang. Tahu tak apa dia cakap? Dia gembira, siap gembira. Lepas tu dia siap bagi tahu lagi orang yang pergi perang. Dia kata, jangan pergilah, panas. Pergi buat apa perang panas-panas ni? Allah kata apa? Golongan ini adalah golongan munafik yang gembira dengan kesusahan orang lain, dengan lari daripada peperangan. Cakap kepada mereka, mereka kata panas, duduk tengah-tengah panas perang. Kul naru jahannam, cakap kepada mereka, neraka jahannam lebih panas daripada apa yang kamu rasa.
Ini juga dilarang oleh Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya tuan-tuan dan puan, jangan gembira dengan kesusahan orang lain, jangan gembira dengan apa yang berlaku kepada orang lain. Sebagai contoh, Imam An-Nawawi disebut, juga Imam Al-Ghazali dalam Ihya Ulumuddin disebut dalam bab kenaikan pangkat. Tuan-tuan, kita sepatutnya gembira apabila kawan kita naik pangkat. Kita tak boleh nak rasa, Allah, kawan kita naik pangkat ni dahsyat betul aircon dia. Kita dah buruk sangka kepada rezeki orang. Itu sebabnya kita, tuan-tuan, kita patut gembira. Kata Imam Al-Ghazali, bila kamu nampak orang ada nikmat, berdoalah. Apa yang kamu digalakkan doa? Allahumma rzuqni mislahu. Kalau dia orang lelaki. Kalau dia orang perempuan, Allahumma rzuqni mislaha. Ya Allah, kau bagikan aku macam dia, ya Allah. Contoh, nama apa? Hah? Azim. Kerja mana? Hah? IT. Bank Islam. Haa. Kata satu hari nanti abang naik jadi apa bang yang paling tinggi sini? Payah sebab bukan bidang saya kan. Katalah abang jadi CEO lah, mana tahu bang. Tak mustahil bang. Dunia ni tak ada mustahil. Cuba tanya CEO-CEO yang ada sekarang ni. Kamu rasa kamu boleh CEO tak? Pernah terfikir? Tak pernah terfikir. Ni kawan saya baru naik bank muamalat punya CEO. Dia pun tak terfikir. Dulu kat Bank Islam kan? Geng-geng semua tuan-tuan. Kawan-kawan semua ni, dia pun tak terfikir yang dia akan jadi CEO bank muamalat. Dia duduk letak dalam kepala, aku ni pencin lah. Rupa tak pencin. Bertambah lagi dia punya tanggungjawab. Saya jumpa dengan Datuk Dr. Daud Bakar, pakar ekonomi Islam dunia, tuan-tuan. Dia bukan Malaysia, dunia. Saya sembang dengan dia, Tok, macam mana Datuk daripada usul fiqh, dia bidang usul fiqh, dia sama macam saya, sama macam Datuk Zul, pindah masuk ke ekonomi Islam ni. Dia ni, dia punya taraf, bukan dia orang bank-bank bayar dah sekarang ni. Yang ni negara bayar dia. Negara bayar, Qatar bayar dia, Oman bayar dia. Dia negara dah bayar dia. Dia kata, Syekh, Ana pun tak tahu Ana boleh ada kat sini. Tak ada orang yang boleh sangka dia dapat macam tu. Tapi tuan-tuan dan puan, percaya pada rezeki Allah je. Allah tu maha kaya. Kita ni bukan kaya. Allahu wal ghani wa antumul fuqara. Allah yang kaya, kamu miskin. Jadi tu sebenarnya apa yang kita kena buat? Bersyukur dengan nikmat yang orang ada. Saya jumpa Datuk Daud Bakar. Dalam hati saya sembang ni, belajar dengan dia apa kena buat, sebab saya bidang halal, dia pun cakap apa yang halal dunia perlukan sekarang. Dalam hati saya dengar, ya Allah, kau bagikanlah aku macam dia. Allahumma rzuqni mislahu. Tapi tak ada lah depan dia. Kuat-kuat suara tak ada lah, ya Allah bagi dia tak. Dalam hati, ya Allah bagikan aku macam dia. Bang, itu doa yang diajar oleh ulama-ulama. Kita tak boleh dengki. Kau jaga Daud, aku santau kau lagi. Boleh dia nak santau, pergi makan, ambil minum, dia minum bismillahirrahmanirrahim. Ambil cawan boleh dah bang ni. Ada bekas IDU, boleh bawa dah. Jumpa Tok Sami ke mana-mana. Sekali dia tu, jadi dah orang tua tu tidur terus dia. Boleh. Tapi tuan-tuan, apa yang saya dapat? Dosa dapat, laknat Allah dapat, syirik dapat. Jadi tu sebabnya tuan-tuan, jangan dengki dengan rezeki orang. Bila kita bertengok orang jatuh, kita gembira, awak takkan dapat keberkatan hidup. Tu sebab apa yang kamu kena buat? Doa yang baik-baik. Oh, kawan dia naik pangkat, alhamdulillah, syukur. Bertambah orang Islam kita yang kaya. Bertambah orang-orang Islam kita yang berjaya. Itu yang kita nak. Kalau tidak tuan-tuan, takkan berjayanya kita. Tu sebab kita patut gembira bila tengok ibu-ibu, ayah-ayah yang bisnes ni maju. Saya cukup gembira tuan-tuan kalau pergi kan. Pergi kedai-kedai orang Islam, restoran orang Islam, dia buat kerja bagus. Makan bagus. Macam contoh, ramai orang kan. Baru ni saya pergi kat Putrajaya, ada nama Al-Madinah. Orang Kelantan. Pergi makan. Ya Allah, ramai orang tuan-tuan. Happy saya. Saya kata, baguslah. Macam mana tuan-tuan... Tokai kedai datang duduk tepi ni. Bergambar bagai. Aku tahu dah, ambil gambar mesti lekat kat dinding ni. Ambil. Saya pun tanya, macam mana boleh buat? Dia kata, ustaz saya tak tahu lah. Allah bagi rezeki lah ustaz. Saya dapat meneruskan. Cuma saya satu saja saya jaga. Saya jaga apa? Saya jaga kualiti makanan. Kita happy lah. So kita makan-makan tu, bila makan tom yam, rasa tom yam. Sebab ada kita makan tom yam, rasa... Rasa apa? Sup. Makan nasi Arab rasa biryani. Tak betul tuan-tuan. Dia kena buat-buat betul-betul.
Jadi kita gembira lah. Suka happy je. Bila pergi bayar, bayar macam biasa. Tak ada lah dia nak potong sebab ustaz kan. Tak ada lah. Dia bagi macam biasa. Kita pun happy bayar. Tapi kalau pergi makan, tak puas hati, sakit hati tu kan. Saya pergi makan, kemarin saya bawa mak angkat saya pergi makan roti canai. Terasa hati. Terasa hati. Harga dah lama. Roti canai gigit, kalau gigit palsu, cabut. Saya nak garing, dia bukan bagi garing yang kerah betul tu kan. Tuan-tuan, macam mana ni? Macam mana kita nak happy? That's why muslimi-muslimat, kita kena gembira dengan kejayaan orang lain. Tu yang pertama. Dia bagi al-farah al-madhmum. Kegembiraan yang membawa kepada laknat Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, al-farah yang kedua ni al-farah al-mufaddal. Farah, kegembiraan yang mendapat rahmat Allah Azza wa Jalla. Bagaimana? Allah sebut, sebab kena faham ni, kegembiraan yang dilarang, kegembiraan yang tak dilarang. Kegembiraan yang tak dilarang seperti mana Allah sebut dalam Quran. Farihina bima atahumullahu min fadlih wa yastabshiruna billadina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ali Imran ayat 170. Mereka gembira dengan melihat kenikmatan yang Allah bagi. Contoh, tuan-tuan dan puan, Allah bagi kita ni dalam surah Ali Imran ayat 170. Ni kegembiraan ni tak salah. Contoh. Tuan-tuan berjalan, tuan-tuan tengok. Tuan-tuan bersyukur dengan negara kita hari ni. Masih aman, masih tenang, masih lagi boleh terkawal lah apa-apa pun tuan-tuan. Kita tak sampai ke tahap Syria lagi. Syria dah tak boleh kawal tuan-tuan. Habis ulama-ulama. Sebab saya bulan 3 Mac baru ni pergi ke Palestin, Jordan, Palestin dan Mesir. Kami jalan naik bas daripada sini sampai ke Jordan, balik ikut Mesir. Tuan-tuan, kami tengok tuan-tuan, banyak benda yang saya belajar. Pertama, saya belajar Malaysia masih lagi cantik dia punya tempat peranginan. Tempat hidup kita masih cantik lagi. Kalau tuan-tuan pergi kat Palestin, tuan-tuan dapat tengok bagaimana orang Yahudi hina orang Islam duduk di tempat lembah-lembah. Itu satu. Nombor dua, kemajuan. Kita masih lagi kemajuan. Masih ada kemajuan. Tuan-tuan pergi negara-negara Islam yang hebat-hebat macam Kuwait, Qatar, Dubai. Ini semua negara-negara Islam. Tetapi orang Islam semua duduk pinggir-pinggir lah. Kita masih lagi okey lah. Alhamdulillah, tuan-tuan. Bekerja, pekerjaan kita masih okey. Di Jordan, minimum pekerjaan diorang masters. Tak ada kerja juga. PhD, tak ada kerja. Itu sebab Sultan dia arah, Sultan Malik Hussein, dia arahkan apa? Untuk jadi tourist guide dekat Jordan, minimum dia punya qualification ataupun dia punya taraf pendidikan minimum masters. Kalau SPM, diploma, BA tak layak, Sultan dia tak arah, tak benarkan. Sebab apa? Sebab Sultan dia kata apa? Apa yang disampaikan oleh tourist guide ini adalah apa yang disampaikan oleh aku. Jangan malukan negara aku dia. Jadi dia suruh semua ada masters, so kurang-kurangnya dalam bidang historical ataupun dalam bidang sejarah. Hebat tuan-tuan. Tapi dalam masa macam tu pun tuan-tuan, dia orang tak cukup pekerja. Pekerjaan tak ada. Negara maju tu, sekali pergi duduk atas teksi dia tu dah 2 dinar. 2 dinar ni, 1 dinar lebih kurang 4 ringgit kot. Baru duduk, tak jalan lagi. Kalau fikir tuan-tuan, sakit kepala tuan-tuan. Banyak benda kita belajar. Alhamdulillah tuan-tuan, kita patut bersyukur dengan apa yang Allah bagi tu. Cuma kita kena ada penambahbaikan lah. Penambahbaikan demi penambahbaikan tu kena ada. Contoh, tuan-tuan jangan rasa malu nak ambil pengajaran daripada Singapura, daripada Brunei, daripada hatta di Palestin pun tuan-tuan boleh ambil. Walaupun Palestin tu negara Arab, tapi telah dijajah oleh Israel. Di Israel tuan-tuan, tuan-tuan masuk Palestin tu, tuan-tuan nak pergi makan, tuan-tuan tak dibenarkan isap rokok. Saya selalu sebut ni tuan-tuan, dalam TV pun saya sebut, tak boleh isap rokok. Padahal Israel ni penyumbang terbesar untuk rokok. Tak boleh. Tuan-tuan duduk dekat bawah bus stop dia, tuan-tuan isap rokok ke vape ke, tuan-tuan akan disaman $500. Satu. Tuan-tuan pergi Singapura, sama juga. Saya pelik, kenapa Singapura pun sama?
Rupanya dalam grup kita orang ni ada orang Singapura. Dia ni adalah ketua jenayah Singapura. Eh, ketua jenayah. Ketua siasatan jenayah. Patutlah tuan-tuan terkejut ke. Ketua siasatan jenayah. Dia berlatih, dia kata saya berlatih, Ami berlatih tembak-nembak. No, Tel Aviv. Dia kata, ustaz, memang kami Singapura minta maaf. Nak isap okok dia ada kawasan, namanya smoking area. Dekat mana? Belakang bangunan. Atau dia ada satu kawasan, tuan-tuan kena duduk di dalam satu lubang. Apa nama kawasan tu? Dia, saya tak isap okok tu, dia tak tahu tu. Dia orang cerita dia macam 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 apa? Macam tudung saji. Kita duduk bawah tudung saji tu. Nak bersembang pun tak boleh. Isap cepat-cepat keluar. Dia yang jadi lama ni sebab sembang. Mana? Okey, okey. Ah, tu dia lama tu. Dia bila duduk dalam tudung saji tak boleh. Kat Jepun dalam tudung saji. Dia sedut, dia ada penyedut. Macam kita kuk masak tu, dia sedut yang kita tu. Dekat Singapura tak boleh. Kita kat Malaysia, saya pun tak tahu. Ah, kita kena berubah lah mentaliti. Tu buat KKM pernah, saya antara yang setujulah tuan-tuan, KKM buat 3 meter tu. Kalau ikutkan kajian, kajian orang KKM 9 meter. Daripada kedai makan sampai ke tempat awak nak isap rokok 9 meter. Kalau ikut saya 9 kilometer. Kau isap kat 9 kilometer, isteri makan. Yang kesan dia, kesan buruk dia kepada siapa tau? Kepada perempuan. Orang perempuan tak ramai isap rokok. Kalau ikut peratus, sangat sedikit di Malaysia ni. Tapi kesian, dia orang terlibat dengan perokok pasif. Saya, sebab saya buat fake medic, saya banyak terlibat dengan doktor-doktor perubatan. Tuan-tuan, dia orang bawa masa kita buat tentang fatwa plastinasi. Memplastikkan organ dalaman manusia untuk digunakan oleh doktor-doktor perubatan. Pelajar-pelajar perubatan, dia nak tengok, dia nak pegang yang original. So, dia boleh pegang. Tuan-tuan tahu ada seorang profesor tu, masa saya sembang tu, dia bawa datang kat saya satu besar tu, lebih kurang. Saya pegang, saya kata, ni apa benda ni prof? Warna pink, cantik tuan-tuan, pink. Ustaz, ini contoh plastinasi. Kita plastikkan organ dalaman, jadi kita boleh pegang, dia tak rosak. So, doktor-doktor boleh check, ini lubang-lubang, dia boleh tahu mana kat kanser akan berlaku, dia boleh pegang. Oh, ni apa benda macam ni? Ustaz cuba teka benda. Kita bukan bidang tu tuan-tuan. Jadi saya kata, saya awal-awal saya mengaku saya tak tahu. Sebab nak tengok macam jantung pun ada, macam paru-paru pun ada, macam limpa pun ada. Ustaz, inilah paru-paru ustaz. Ni paru-paru orang tak isap rokok. Oh, cantik betul lah. Inilah ustaz. Tak lama kemudian budak dia datang, dia punya nurse datang. Bawa besar tu, kecil lagi. Lebih kecil daripada yang tadi. Dia mengecut. Tuan-tuan, hitam tuan-tuan. Saya kata ni apa benda pula? Dia tak bagi tahu kata ni second paru-paru. Dia kata ustaz cuba teka. Saya kata ni apa benda pula? Ni salah satu organ lain ke? Tak. Ni paru-paru juga ustaz, tetapi ini adalah perokok-perokok tegar. Buah paru-paru jadi macam tu, tuan-tuan, kecil. Tuan-tuan, tu sebab dia memberi kesan. Dekat luar negara dah haramkan vape lama dah. Dekat Jordan, vape, shisha tak boleh hisap. Dah lama, tahun 2011 masa saya buat PhD. Saya buat ambil data kat sana, tak boleh hisap. Shisha diharamkan. Tapi sekarang kita tak ada masalah. Di Jordan, di Johor sekarang ni dimaklumkan akan ada satu apa, cukai yang sangat tinggi untuk penghisap shisha. Terpulanglah itu undang-undang, dia nak elakkan orang hisap pun. Sebab masa Datuk Zulkifli Al-Bakri diharamkan vape, fatwa dia wilayah, kan ramai orang marah. Tapi sebenarnya kalau kita tahu kenapa diharamkan, tuan-tuan akan tahulah sebab apa. Jadi tuan-tuan sepatutnya kita kena berbuka dalam isu ini. Kena faham. Sebab ulama' mufti-mufti dia takkan haramkan tanpa perbincangan dengan doktor-doktor pakar. Doktor pakar yang isap okok, dia orang takkan keluarkan senyap. Dia senyap, tak apa ustaz. Saya tahu ada kawan-kawan saya isap okok. Dia kata bila mufti keluar, saya diam lah ustaz. Nak buat macam mana? Dah tahu nak patah balik ustaz. Jadi kami tunggu mati lah. Doktor cakap macam tu. Dia cakap apa ni? Tapi dia tak ada hentam. Tuan-tuan perempuan. Dia paling gembira apabila melihat kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dapat berjalan. Yang kedua, kegembiraan.
yang dibenarkan oleh Islam. Walladzina atainahumul kitab yafrahuna bima unzila ilaika. Kamu gembira dengan adanya Al-Quranul Karim. Patutnya kamu gembira bila tengok Al-Quran tu ada dengan kita. Tuan-tuan, banyak-banyak benda tuan-tuan, mukjizat yang ada kita boleh tengok hari ni Al-Quran. Kalau tuan-tuan nak cakap yang belah bulan yang Allah Nabi Allah diberikan membelah bulan, duduk satu dekat Jabal Qubis, satu lagi sebelah sana. Tuan-tuan, kita nak buktikan dalam sains pun orang sains ada khilaf. Ada orang sains cakap, dia kata ini sebab pergerakan yang sangat kuat, sebab terlalu lama. Dia orang punya teori lah. Tapi dia orang takkan percaya yang Nabi belah kan. Tapi yang boleh percaya Al-Quran. Tuan-tuan, bila tuan-tuan baca Quran, tuan-tuan faham Quran, tuan-tuan akan terkejut. Dalam Quran, akidah dah memang confirm ada, syariat ada, agama pun ada, apa nama, akhlak. Yang menarik ni, dalam Al-Quran ada matematik. Baru ni saya jumpa dengan orang pakar matematik, Profesor Datuk Razak. Dia dah pencin lah, dapat emeritus ni, profesor sampai matilah dia panggil. Cuma tak letak dekat apa ni, Batu Nisan orang tak letak lah kan. Batu Nisan tu nama je Abdul Razak je, Muhammad Izhar. Dia tak ada dah nama-nama Datuk Suri Tan Sri, jarang orang letak lah kan. Ada orang letak, tapi tak letak lah, tak letak. Dia, kita letak apa yang kita bawa je. Tuan-tuan, apa nama tu, dia cerita, kata, ustaz, saya ni orang matematik, ustaz. Saya orang matematik, hidup saya matematik, cinta saya matematik, tidur saya matematik, bangun saya matematik. Oh tu pening aku orang tua ni. Dia kata satu benda yang saya pelik, apabila Allah Subhanahu Wa Taala turunkan kepada Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam surah An-Nisa, di dalamnya ayat tentang faid kan, yusikumullahu fi auladikum lidzakari mithlu hazin unsayain. Allah ceritakan bagaimana nak membahagikan harta kepada suami, isteri, anak perempuan, anak lelaki. Dia kata, ustaz, itu kiraan ustaz. Nabi ummi, tak boleh baca, tak boleh menulis. Tapi tuan-tuan perempuan, dia boleh turun ayat 1/8, 1/3, 2/3. Mana Nabi belajar ustaz? Saya buat kajian lain, saya tengok tidak ada pertembungan apabila berlakunya kematian. Kalau guna konsep yang Nabi bawa ni, takkan berlaku perbalahan. Hebatnya tuan-tuan, tengok, orang sains membuktikan. Saya kata Masya Allah, itu yang hebatnya profesor dalam bidang matematik, dia kaji Al-Quran. Cuma baru ni dia jumpa saya, dia kata, ustaz, ada satu benda ustaz kena jawab. Saya dah, kalau jumpa dia saya akan takut. Jumpa cikgu matematik, tahu tak, dia pertikai tentang Lailatul Qadar. Oh, sakit kepala saya kira. Nasib baik Nabi jawab siap-siap dah. Aku simpan dia buah tu. Dia kata apa? Ustaz, macam mana kita nak kata Lailatul Qadar 27? Satu hari ada 24 jam. Dari apa nama, di Arab Saudi jam masa sekian, di UK masa sekian, di Kutub Utara dia kira. Dia kira depan saya, saya tak faham apa dia kira. Jadi bermakna Lailatul Qadar bukan boleh dapat 27 untuk semua negara. Ah sudah, saya kata, ini soalan PhD tu pun tak boleh jawab. Saya kata, macam mana kau jawab dalam hati ni? Mujulah datang ilham, Nabi jawab kan, Lailatul Qadar boleh datang 21, boleh datang 23, boleh datang 25, 27, 29. Tapi macam mana nak kejar? Bangun 10 yang terakhir. Oh, Nabi sebut ya? Memang lah. Itu dia panggil Ashrul Awakhir Minar Ramadan, 10 akhir Ramadan. Jadi Prof, bangun tiap-tiap malam. Jadi dapat tak dapat? Dapat. Betul-betul lah. Tapi saya nak pembuktian ini macam mana? Saya kata, Prof teruskan kajian lah Prof. Saya nak bukti, berbayar mana aku tahu. 27 nak kata kat Mekah dapat 27 ke? Sebab dia kira jam, perbezaan jam tu. Macam mana? Takkan malaikat datang setiap negeri-negeri atau negara-negara? Ishnya saya buat soalan tu. Saya kata pergi buat kajian terus, saya jumpa mufti lah Datuk. Pening kepala saya menjawab ni. Tapi wujudnya Nabi dah bagi tahu, bangun 10 akhir Ramadan tu, kamu di mana pun kamu akan dapat. Tapi nak kata orang sains ni tuan-tuan,
dalam Quran ada sign, orang sign membuktikan benda tu ada. Dalam Quran pun dia tak sebut 27 dah. Dalam hadis Nabi banyak disebut asyrul awakhir min Ramadan, 10 akhir Ramadan. Yang lain tuan-tuan puan-puan banyaklah. Kalau nak cerita bab babi ni, saya kaji babi lagi banyak. Itu satu tajuk babi saja tuan-tuan. Baru ni saya bentang dekat muzakarah, mufti-mufti ada, dia orang pun terkejut. Bila Allah sebut dalam Quran au lahmal khinzir, daging khinzir. Tuan-tuan, cuba tengok dalam hadis berapa banyak ada tak hadis Nabi yang Nabi jumpa babi dekat Madinah? Ada? Pernah dengar tak? Mana Ustaz Bank Islam? Ha? Tak datang? Ha. Ada Ustazah Bank Islam? Tak, saya kaji babi tak jumpa lagi. Cuma yang saya dapat ilmu baru ni, babi ataupun beliau boleh boleh berenang jauh daripada pulau ke pulau. Itu hebat lah tuan-tuan. Alhamdulillah, satu ilmu saya dapat. Oh, rupanya boleh berenang jauh babi ni rupanya. Kalau ikutkan kajian yang kami buat kat UPM, 12 km je dia boleh berenang. Ini pulau ke pulau ni kehebat lah. Sebab saya kaji babi, memang PhD saya babi. Betul. Ingat apa? Penentuan hukum makanan ubah suai genetik, GNF, GMF, yang berasaskan haiwan dalam kurungan babi. Tuan-tuan, babi ni kalau tengok dalam hadis tak banyak Nabi sebut tentang babi ni. Dalam Quran ni lahmal khinzir. Tu bab khilaf antara mazhab-mazhab. Imam Syafi'i, Nabi sebut Allah sebut daging bermaksud semua, termasuk kulit dan dia punya bulu-bulu. Imam Malik tak, daging saja. Sebab sebut lahmal khinzir, daging khinzir. Bulu tak ada masalah. Kulit tak ada masalah. Tu sebab bila tuan-tuan pergi ke Mekah, tuan-tuan pergi ke Jeddah, tuan-tuan pergi ke Dubai, dia punya tali jam daripada khinzir. Dia orang pakai. Tu beli jenama yang mahal-mahal, dia ada tiga titik. Tu satu lagi, babi ni kulit dia senang ni. Dia tiga titik je, triangle. Senang sangat nak check. Dan kulit babi paling tahan. Tu sebab dia boleh bagi waranti semua hidup. Betul? Jenama-jenama yang elok dia tahan. Tu sebab kulit babi dia letak kat mana? Ha? Ni intro untuk babi, tajuk babi akan datang lah. Dia akan letak tempat-tempat yang kritikal. Sebagai contoh, dekat lidah. Lidah apa? Lidah kasut. Kan kita tarik-tarik kan? Dia tahan. Belakang, lepas tu yang kat belakang tu, pelapik belakang, babi juga dia tu. Tahan. Sama juga macam tulang. Ni macam air ni. Kenapa air ni kena ada CD? Sial lah, tak ada ni. Ni bank Islam punya ni. Surau wakaf. Tak kira lah surau tak surau, kena ada isi halal lah. Sebab saya panel halal Malaysia tuan-tuan. Saya kena. Tapi saya minum lah, ambil lah. Kenapa kena ada isi halal? Ni paling kritikal tuan-tuan, air. Sebab penapis-penapis air banyak daripada China. Penapis air yang terbaik daripada tulang belulang babi. Paling baik sebab dia rapuh, dia rapat. Tu sebabnya kita nak dapat air ni, dia dapat siji halal, dia kena ada ni Mesti, dia ada KKM, kemudian yang ketiga dia kena ada halal Malaysia, Yakim Negara Islam. Dia kena dapat yang tu sebab dia akan tengok kepada tapisan. Ni boleh bawa virus. Tu sebabnya tuan-tuan dan puan, banyak dalam Quran cerita daging babi. Tetapi rupanya hari ni orang tak pakai dah, tak makan daging babi. Orang Islam kita tak makan daging babi. Tapi dia makan apa? Plasma daripada babi. Plasma ni darah. Darah babi paling banyak. Dia ambil plasma tu untuk apa? Untuk jadikan berbola ikan jadi pejal. Tu sebab bila you all bakar, goreng berbola ikan, dia akan rasa macam baru tau. Padahal dah setahun. Itu dia mengenyalkan. Ini cerita tentang berbola babi. Dan banyak lagi, air dia, lemak dia, semua. Tuan-tuan perempuan, dalam Quran dibuktikan oleh sains dan teknologi. Oleh sebab itu, muslimin muslimat, kita kena sama-sama lah. Ya, faham, gembira dengan adanya Al-Quranul Karim yang Allah bagi. Dan yang terakhir, kita patut gembira kerana kita mempunyai 5 waktu solat. 5 rukun Islam, mengucap, solat, zakat, puasa, haji. 5-5 ni melalui Jibril alaihi salatu wasalam 4. Asyhadu an la ilaha illallah.
apa nama kan ada hadis dari Jibril tentang Islam, mal Islam, mal iman, mal ihsan, empat. Tuan-tuan, semua empat ni semuanya datang menerusi Jibril alaihi salatu wasalam, melalui Allah kepada Jibril, Jibril kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sembahyang, zakat, puasa, haji. Tapi kalau sembahyang tak, sembahyang Allah bagi direct kepada Nabi Muhammad, siap berdialog lagi antara Allah dan Rasul ketika Isra dan Mi'raj. Maknanya dalam Quran sebut kenapa solat, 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 sebab solat itu membawa banyak faedah kepada orang yang beriman. Oleh sebab itu tuan-tuan dan puan, gembiralah tuan-tuan ada lima waktu sembahyang, tuan-tuan ada surau-surau dan masjid-masjid di rumah-rumah tuan-tuan puan-puan, hidupkanlah. Kita di Malaysia ni ada tak kurang 19,500 surau yang diangkat Jumaat, dan termasuk surau ni lah, surau diangkat Jumaat dan masjid-masjid yang diangkat. Tuan-tuan bersyukur sebab kita ada masjid, surau, dan harga surau dan masjid pun nilainya lebih kurang mahal juga, tak kurang 5 juta, 6 juta. Jadi kita hidupkanlah, jangan hanya kita gembira kita alhamdulillah negara Islam ada surau banyak tapi tak pergi pun kita, ha? Kita cuba hargai, hargai dan cuba budayakan masjid itu, surau itu sebagai satu langkah untuk menjadikan Malaysia sebuah negara yang dihormati Islamnya. Jangan kita hanya omong-omong kita negara Islam, kita orang Islam, kita orang Melayu dan sebagainya, tetapi kita tak mengamalkan Islam dengan betul. Saya malukan, nanti kita akan jadi macam negara-negara Islam yang lain, macam Syria, akhirnya akan akan balik pada Al-Quran. Lima taqulu ma la taf'alun. Wahai orang Arab, kamu faham Al-Quran tapi kamu tak beramal dengan Al-Quran. Wahai orang Islam, kamu tahu tentang Al-Quranul Karim, tentang hadis Nabi, tapi kamu tak balik kepada Al-Quranul Karim. Jadi oleh sebab itu, sama-samalah kita faham Al-Quran dengan baik. So kita faham daripada fitrah manusia ada dua. Pertama, kegembiraan yang dilarang oleh Islam. Yang kedua, kegembiraan yang dibenarkan oleh Islam. InsyaAllah sama-sama kita manfaatkan masa yang ada. Apa yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang kurang daripada saya sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma yassir wa la tu'assir ya mujibad da'wat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Taqabbalallahu minna wa minkum.